bilang okey boleh boleh saya kursi baru tak payah. Ya, kita kena firm dengan apa yang kita nak tawarkan kepada customer. Okey, puas hati jawapan. Okey. Soalan bonus juga. Yes. Saya Hajar, saya nak tanya apa pandangan FB ataupun sebabnya kita sekarang ni kalau tengok komputer, adakah relevan untuk kita sustain sebagai komputer? Sebab ialah kadang-kadang kita sakit ataupun kadang-kadang sekolah ke apa semua. So, kita nak sustain komputer, adakah relevan untuk income kita sustain lana sebagai komputer ke? Ataupun ada yang patut kita buat jadi agent ke ataupun buka subscription. Yeah.